Lebih 50 penduduk dari 11 taman perumahan sekitar Bertam di Kepala Batas membuat bantahan cadangan pembinaan kuartus penginapan pekerja berpusat CLQ berhampiran Taman Mekarsari kerana bimbang timbul pelbagai masalah sosial dan kesihatan ditimbulkan warga asing kawasan itu. Minggu lalu tular di media sosial satu pelan tapak kajian kawasan berhubung cadangan itu yang ia ditentang ribuan penduduk sehingga petisyen dikeluarkan bagi menolak pembangunan kuartus penginapan berkenaan. Wakil Gabungan Komuniti Bandar Putra Bertam Muhammad Fahmi Rejab berkata penduduk mengetahui berhubung cadangan pembangunan berkenaan sejak 4 bulan lalu. Sebelum itu katanya penduduk dimaklumkan bahawa kebenaran merancang sudah diberikan bagi pembinaan taman perindustrian berteknologi tinggi. Dia berkata demikian ketika mengadakan bantahan di Kepala Batas pada Ahad. Menurutnya ketika ini di Bandar Bertam Putra sahaja mempunyai 3,800 unit rumah manakala Mekarsari hampir 4,000 rumah dan masalah akan timbul jika pembinaan asrama pekerja itu menjadi kenyataan. Apa? Pasal dia melibatkan pekerja asing. Dan kalau kita tengok daripada history yang ada, kita terus ambil lama, ambil 2 tahun daripada masa PKP sampai ke sekarang, macam-macam masalah timbul di Kuala Lumpur, seperti sempurna sini, pasal selayang, pemecahan dekat relau, kawasan yang kita letakkan mereka untuk bawah kawalan. Tapi kita perlu ingat, bukan tiada yang bagus daripada mereka ini, pekerja asing. Dia orang bagus, kerja kuat. Tapi daripada segi masalah sosial yang akan timbul selepas itu, kita tak tahu apa benda. Dan setahu saya, indeks jenayah di kawasan ini adalah tidak begitu tinggi. Dan bila benda ini berlaku akan menyebabkan indeks ini akan naik. Bila indeks naik, dia akan melibatkan berbagai-bagai masalah lagi yang timbul.